kepada saudara Hairul dan rakan-rakan, tahniah saya ucapkan kerana dapat menubuhkan skuad gempur. Di bahagian-bahagian lain semalam saya 1:30 pagi sampai 2 pagi dengan pemuda dan puteri bahagian saya membuatkan brainstorming nak buat macam mana untuk mengukuhkan lagi, memperbanyakkan ahli dan untuk memperbagaikan kita punya program kemasyarakatan. Pesan saya kepada pemuda, kepada wanita, puteri, perkokohkan cawangan kita. Eratkan kita punya hubungan antara ahli-ahli di cawangan masing-masing dan eratkan perhubungan kita dengan masyarakat. Kita nak lihat supaya UMNO ini kembali kepada asal kita dulu, iaitu ini adalah parti masyarakat, parti orang ramai, parti di mana orang Melayu menaruh harapan bahawa inilah partinya untuk kita terus menggantungkan harapan masa depan kita untuk masa anak-anak generasi kita yang akan datang. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, saya minta supaya walaupun saya tahu di Kuala Pilah ini kubu kuat Melayu kita, kubu kuat UMNO kita, tetapi kita mesti terus menerus disedarkan supaya kita jangan mengambil memandang ringan ataupun memandang enteng tentang perkembangan-perkembangan yang berlaku semasa sekarang.